This meeting is being recorded. Okey, perkataan pertama kita nak baca. Cuba baca Zahin. Orang. Orang, 2 kotak untuk Zahin. 1, 2. Yang ni pula kita baca. Udang. Udang, 2 kotak lagi untuk Zahin. 1, 2, seterusnya. Ini kita baca. Barang. Barang, bagus lagi 2 kotak untuk Zahin. 1, 2. Yang ni kita baca. Angka. Angka, lagi 2 kotak. 1, 2. Ya Allah lajunya. Yang ni pula kita baca. Cuba baca Zahin. Sikit lagi nak menang. Bangku. Bangku, bagus. 2 kotak lagi. 1, 2. Dah tamat jumpa kereta.